Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv dalam pengajian pendek kita melalui surat Ibrani. Nah, dalam episod ini kita akan mengkaji daripada Ibrani bab yang kedua, daripada ayat ke-14 hingga ayat yang ke-18. Saya bacakan dahulu, saya bacakan melalui AVB, Alkitab versi Borneo. Oleh sebab anak-anak itu telah mendapat tubuh manusia, dia sendiri pun mendapatkannya, supaya melalui kematian, dia dapat memusnahkan iblis yang berkuasa atas kematian, dan membebaskan mereka yang tertakluk kepada belenggunya seumur hidup kerana takut mati. Dia tidak memberi pertolongan kepada para malaikat, tetapi dia memberi pertolongan kepada keturunan Abraham. Dengan demikian, dalam segala hal, dia harus disamakan dengan saudara-saudaranya, supaya dia menjadi imam besar yang berpengasihan dan setia dalam segala yang berkenaan dengan Allah untuk menebus dosa umat manusia. Oleh sebab dia sendiri telah menderita menghadapi godaan, maka dia dapat menolong orang yang menghadapi godaan. Ini firman Tuhan. Nah, mari saya kongsikan dengan kita slide untuk episod ini. Saya sudah bacakan daripada Ibrani bab yang kedua ayat ke-14 hingga ayat yang ke-18 tadi. Nah, dalam episod yang lepas kita sudah melihat bagaimana destinasi umat manusia sepatutnya kita mewarisi penyelamatan dan sepatutnya kita memiliki dan juga menakluki dunia akan datang. Seperti yang dinyatakan dalam Mazmur bab yang ke-8 di mana yang dipetik dalam bab yang kedua ini. Tetapi kita juga tahu dan sedar bahwa umat manusia kerana dosa kita harus mati, kita tidak memiliki mahkota tetapi menjadi hamba dosa, kita tidak mendapat kemuliaan tetapi hidup dalam kegelapan, kita tiada kehormatan tetapi telah direndahkan, kita tidak menakluki tetapi sebaliknya kita ditakluki, kita tidak suci, kita tidak kudus, kita dipanggil sebagai anak-anak iblis dan juga musuh-musuh Allah. Oleh itu umat manusia mendapatkan kematian. Tetapi oleh kerana kasih kurnia Allah melalui Yesus Kristus, dia menjadi perintis penyelamatan kita. Melalui Yesus, dia telah menderita dan mati bagi kita. Melalui Yesus, Allah memahkotakan kita. Dia juga telah memuliakan kita dan juga meninggikan kita. Kita sekarang boleh mendapat dunia ataupun mewarisi dunia akan datang dan mewarisi penyelamatannya. Kita telah disucikan dan kita sekarang dipanggil sebagai anak-anak Allah, the children of God. Dan kita juga dipanggil sebagai saudara-saudaranya, yaitu his brothers and sisters. Dan ini sesuatu yang sangat wow. Oleh kerana kasih kurnia Allah, daripada kita mendapat kematian, sekarang melalui iman kepada Yesus Kristus, perintis penyelamatan kita, kita beroleh kemuliaan. Dan kita sekali lagi boleh mendapat destinasi umat manusia, sebagaimana yang dinyatakan dalam Mazmur bab yang ke-8. Semuanya melalui kasih kurnia Allah dan juga melalui iman kepada Yesus Kristus, penyelamat kita. Oleh itu, C.S. Lewis menyimpulkan begini, the Son of God became a man so that he could enable men to become sons of God. Jadi kalau kamu belum lagi menonton video yang lepas, saya sarankan kamu tonton. Nah, mari kita lihat kenapa Yesus mendapatkan tubuh manusia. Ayat ke-18 berkata, oleh sebab anak-anak itu telah mendapat tubuh manusia, dia sendiri pun mendapatkannya. You see, Yesus mendapatkan tubuh manusia, flesh and blood, melalui inkarnasi untuk membawa kita manusia daripada kematian kepada kemuliaan. Dia hanya boleh melakukan semua itu melalui kematiannya. Melalui kematiannya barulah kita boleh mendapat kemuliaan. Kematian Yesus harus kerana manusia sepatutnya mati, tapi Yesus telah mati bagi kita. Oleh itu penting untuk anak Allah datang dan mendapatkan tubuh manusia, to have flesh and blood melalui inkarnasinya. Sebagaimana kita juga sudah perhatikan firman itu menjadi manusia. The word became flesh in John chapter 1 verse 1 to chapter 1 verse 14. Dan dikatakan dalam Filipi bab yang kedua, dia yang sekalipun dalam bentuk Allah, setara dengan Allah, mengambil bentuk seorang hamba dan datang dengan rupa manusia. Kenapa? Dan menurut petikan firman ini, banyak sebab yang kita boleh berikan, tapi menurut petikan firman ini, pertama supaya dia boleh bersimpati kepada kita, supaya dia boleh mengetahui, membayangkan dan juga beremosi dengan apa yang terjadi di dalam kehidupan kita. Tapi bukan itu saja,
Bukan itu saja sebab kenapa Yesus mengambil tubuh manusia dan menjadi manusia. Bukan hanya untuk bersimpati, tapi juga untuk berempati kepada kita. Empati dia lebih dalam lagi daripada simpati. Empati dia sendiri yang mengalaminya, dia sendiri yang merasainya, dia sendiri yang bertindak. Oleh itu apabila kita berdoa dan meminta Tuhan dalam doa kita, Tuhan tahu, dan oleh kerana dia Tuhan, dia tahu. Tapi oleh kerana Tuhan menjadi manusia, anak Allah menjadi manusia, Tuhan bukan hanya tahu, malah Tuhan dia sendiri pernah mengalami, merasai, dan dia sendiri yang bertindak untuk melakukan hal itu, untuk mendengar doa kita, mengalami apa yang kita telah alami, merasai apa yang kita telah rasai. Oleh itu kita melihat Yesus apabila dia mendapatkan tubuh manusia, dia bersimpati dan berempati dengan kita, dan oleh itu juga dia boleh menjadi pembebas kita. Dia membebaskan kita dari segi apa? Itu saya akan huraikan dengan lebih lagi nanti. Nah, mari kita lihat sedikit apabila kita melihat tentang Yesus mendapat tubuh manusia. Mari kita lihat dari segi teologi buat seketika. Oke, inilah teologi tentang Yesus Kristus one on one. Yaitu Yesus di dalam Alkitab, yang pertama kita harus sedar dia ialah anak Allah, dan oleh kerana dia anak Allah, dia adalah Tuhan selamanya. Bukan kita berkata bahwa Yesus ialah the product of Tuhan dan Tuhan berkahwin dengan seseorang dan sebagainya, kemudian ada anak yaitu Yesus Kristus. Tidak, anak juga bermaksud setara, dan itu hanya analogi untuk kita boleh gambarkan kepada manusia. Tidak ada ayat yang boleh menjelaskan tentang hubungan Bapa, Anak dan juga Roh Kudus, tiga pribadi tetapi satu Tuhan. Kita hanya menyembah satu Tuhan saja, tapi Yesus ialah anak Allah yang setara dengan Bapa. Oleh itu istilah yang digunakan untuk Yesus ialah anak Allah, tapi itu untuk menyatakan bahwa dia juga memiliki sifat ilahi. Oleh itu dia ialah Tuhan selamanya, dan ini menyangkal kepercayaan orang pada ketika itu. Contohnya kepercayaan Ebionism, yaitu Yesus bukan Tuhan, ataupun Arianism, yaitu Yesus tidak sepenuhnya Tuhan. Tidak. Alkitab benar-benar menyatakan kepada kita, oleh kerana dia anak Allah, dia setara dengan Bapa, dia setara dengan Roh Kudus. Dia ialah Tuhan selamanya. Dan dengan mengambil tubuh manusia dalam inkarnasi, Yesus menjadi manusia. Jadi kita percaya ini, Yesus benar-benar Tuhan, selamanya Tuhan, dulu, sekarang, dan selamanya. Tetapi Yesus sejak daripada inkarnasi, dia juga manusia. Dan ini juga menyangkal ajaran. Contohnya ajaran bahwa Yesus bukan manusia, ataupun Yesus tidak sepenuhnya manusia. Dan kita oleh kerana Yesus ialah Tuhan sepenuhnya dan juga manusia sepenuhnya sejak inkarnasi, oleh itu Yesus memiliki dua sifat. Dan itu juga menyangkal kepercayaan Eutychianism, yaitu Yesus hanya ada satu sifat yang tiada perbezaannya. Tapi dalam Yesus memiliki dua nature, God, divine, and man, human, dan itu bermaksud Yesus ada dua sifat, two natures. Tapi Yesus hanya ada satu pribadi yang kita panggil sebagai anak Allah. Itu untuk kesenangan kita lah, supaya kita boleh menggunakan istilah yang kita boleh faham. Okey, sebab itu kita mengatakan Yesus ialah anak Allah, yaitu untuk menyatakan bahawa dia dengan Bapa, dengan Roh Kudus setara, satu Tuhan, tiga pribadi. Yesus hanya ada satu pribadi, tapi dia ada dua sifat. Sejak inkarnasi, Yesus bukan hanya Tuhan, tetapi dia juga manusia. Dan ini menyangkal kepercayaan bahawa Yesus ada dua kepribadian berbeza dalam satu jasad. Dan semua ini sangat-sangat penting untuk kita pegang. Apabila Yesus become flesh and blood, ini bermaksud sejak inkarnasi, Yesus juga sepenuhnya manusia. Dan dia selamanya Tuhan. Dua sifat, Tuhan dan juga manusia, dan ada satu pribadi, one person. Ini ialah Yesus menurut Alkitab. Nah, mari kita kembali kepada kes tentang Yesus menjadi pembebas kita. Yang pertama, Yesus menebuskan kita ataupun membebaskan kita daripada dosa. Ayat ke-17 berkata begini, dengan demikian dalam segala hal, dia harus disamakan dengan saudara-saudaranya, yaitu umat manusia, supaya dia menjadi imam besar. Ini ialah tema yang sangat-sangat kita akan perhatikan dalam pengajian kita yang akan datang, yang berpengasihan dan setia dalam segala yang berkenaan dengan Allah untuk menebus dosa umat manusia. Dalam Ibrani bab yang pertama, setelah menghapuskan dosa
kita melalui dirinya sendiri. Bab yang ke-9 menyatakan Kristus telah dikorbankan sekali untuk dosa semua manusia. Bab yang ke-10, dia mempersembahkan satu korban untuk menebus dosa selama-lamanya. Jadi kita tidak boleh mencapai apa yang kita sudah perhatikan tadi dalam Mazmur bab yang ke-8, mendapat kemuliaan, tetapi tidak boleh kerana dosa. Kita tidak boleh mendapat kemuliaan ataupun segala yang dinyatakan tentang destinasi manusia yang kita sudah perhatikan dalam Mazmur bab yang ke-8. Oleh itu, Yesus harus menjadi penebus kita. Oleh itu, Yesus harus menjadi pembebas dosa kita supaya kita boleh kembali balik kepada destinasi kita sebagaimana yang dinyatakan dalam Mazmur bab yang ke-8 tentang umat manusia. Dan sebab itu Yesus pertama, dia harus menjadi manusia, dia harus menyucikan kita, dia harus hidup benar ataupun beriman kepada Allah sepenuhnya, dia harus setia dalam segalanya kepada Allah, dalam kemanusiaannya. Oleh itu, semua ini menjadikan dia sebagai anak domba Allah yang akan mati bagi dosa kita. Anak domba Allah yang sempurna dan tiada cacat celah. Oleh itu, Yesus layak untuk menjadi penebus dosa kita. Dia membebaskan kita untuk menebus dosa umat manusia. Yang seterusnya, kita melihat bahwa Yesus menjadi pembebas kita daripada kematian. Ayat ke-14 dan ayat ke-15 berkata begini, oleh sebab anak-anak itu telah mendapat tubuh manusia, dia sendiri pun mendapatkannya, supaya melalui kematian dia dapat, salah satunya ialah membebaskan mereka yang tertaluk kepada belenggunya seumur hidup kerana takut mati. Dalam Ibrani bab yang kedua ayat ke-9 berkata begini, Yesus menderita kematian ataupun mengalami kematian. Adapun dalam ayat yang ke-10 melalui penderitaan. Dan ini bermaksud melalui kematiannya ataupun penderitaannya di kayu salib. Nah, kita juga sedar bahawa buah dosa ialah kematian. Kalau kita melakukan dosa, kita akan mendapatkan kematian. Dalam Kejadian bab yang kedua, Tuhan telah memberi amaran kepada Adam dan juga Adam sepatutnya memberitahukan hal ini kepada Hawa dan berkata kepada manusia yang pertama, jangan makan daripada buah ini, kalau tidak kamu akan mati. Tapi mereka makan juga, mereka tidak mentaatinya. Oleh itu dalam Kejadian bab yang ketiga, segala umat manusia sejak daripada Adam dan juga Hawa, lebih-lebih melalui Adam, kita semua berbuat dosa ataupun kita enable for us untuk melakukan dosa dan semua itu result in kematian. Dalam Roma bab yang kelima ayat ke-12 berkata begini, oleh sebab itu sebagaimana dosa memasuki dunia ini melalui seorang manusia, merujuk kepada manusia yang pertama iaitu Adam dan juga Hawa tapi diwakili oleh Adam, sebagaimana dosa memasuki dunia ini melalui seorang manusia dan dengan demikian kematian menimpa semua manusia kerana semuanya berdosa. Jadi semua kita kematian telah menimpa semua manusia sebagaimana dikatakan dalam Roma bab yang ke-15. Tetapi jika Yesus tidak berdosa, kan? Kenapa dia harus mati? Dan itu dijelaskan. Kalau Yesus, kita sudah perhatikan tadi, kalau dia suci, kalau dia hidup benar, beriman, setia dalam segala-galanya tentang apa yang Tuhan inginkan, Yesus tidak sepatutnya mati ataupun tidak harus mati. Tapi persoalan kita ialah kita yang sepatutnya mati. Tapi persoalannya ialah, jadi kalau Yesus tidak berdosa, kenapa dia harus mati? Oleh itu ianya dijawab dalam 2 Korintus bab yang kelima ayat ke-21. Nah, ini bukan satu-satunya jawapan, tapi salah satu respon yang kita boleh perhatikan dalam Alkitab ialah ini, yaitu Allah menjadikan dia, yaitu Yesus, yang tidak mengenal dosa, menjadi penanggung dosa untuk kita, supaya dalam dia kita diperbenar oleh Allah. Jadi kenapa Yesus harus mati? Kenapa dia harus mati kalau dia tidak mengenal dosa, kalau dia tidak pernah melakukan dosa? Tetapi di sini dinyatakan dia menjadi penanggung dosa untuk kita, supaya dalam dia kita diperbenarkan oleh Allah. Dipendekkan cerita, melalui Yesus Kristus kita mendapat perbenaran, righteousness. Kalau kamu lihat gambar raja di sebelah ini, Adam, melalui Adam apabila dia berdosa, dia membawa semua kita ke jerumus ke dalam dosa, dan kerana dosa begitu juga dengan kematian. Semua kita layak untuk mati dan kematian, kita mengalami kematian. Dan oleh itu
Sebab Yesus datang dan tidak berdosa, dia mengambil dosa manusia dan dia mati bagi kita, dan exchange telah terjadi. Exchange, the great exchange terjadi. Yesus mengambil dosa kita dan kita melalui iman kepada Yesus Kristus mengambil kebenaran Yesus Kristus. Segala yang sepatutnya kita dapat, Yesus telah ambil di kayu salib, mati bagi kita. Segalanya tentang Yesus Kristus oleh kerana kesuciannya, hidup sucinya, oleh kerana penebusan Yesus Kristus, kita mendapat the righteousness, yaitu kebenaran Yesus di dalam kita. Kerana itu, the great exchange. Yesus mati bagi kita, kita hidup kerana Yesus Kristus. Dan itu, Yesus membebaskan kita daripada kematian. Oleh itu, melalui kematian dan kebangkitan Yesus Kristus, dia telah mengalahkan kematian dan membebaskan kita daripada kematian. Nah, mari saya bacakan dua petikan di sini. Mari saya bacakan dalam 2 Timotius bab yang pertama ayat yang ke-10 berkata begini. Sekarang segala ini telah dinyatakan dengan kedatangan penyelamat kita Kristus Yesus yang melenyapkan kematian dan memberikan penerangan tentang hidup kekal selama-lamanya melalui Injil. Dia telah melenyapkan kematian. Dalam Roma bab yang ke-6 ayat ke-23 berkata begini. Kerana ganjaran dosa ialah kematian, tetapi kurnia Allah, the grace of God, ialah kehidupan kekal dalam Kristus Yesus, Tuhan kita. Dan Yesus telah membebaskan kita daripada kematian. You see, kematian dikatakan dalam Roma bab yang ke-6, ganjaran dosa ialah kematian. Sekurang-kurangnya ada 3 jenis kematian, secara fizikal, rohani, dan juga kekal. Now, let me go through very briefly. Semua orang, kecuali kalau kita masih hidup ketika Yesus datang semula nanti, semua kita akan mati kerana ganjaran dosa ialah kematian. Dan Ibrani bab yang ke-9 menyatakan sebagaimana manusia telah ditentukan mati sekali dan selepas itu semua kita akan dihakimi. Dan mungkinkah manusia ada potensi untuk tidak mati jika kita tidak berdosa? It's a good question, tapi kemungkinan itu tidak boleh dijawab lagi. Kerana melalui Adam, semua keturunan manusia telah tercemar oleh dosa. Oleh itu, lambat laun kita akan berbuat dosa juga. Dan kalau kita berbuat dosa, kita akan mendapatkan kematian. Ganjaran dosa ialah kematian. Oleh itu, semua umat manusia kita akan mati secara fizikal kalau kita melakukan dosa. You see, that is the thing about dosa. Now, kenapa ini sangat-sangat serius kamu fikirkan? Kenapa ianya sangat-sangat severe? Iaitu kenapa ianya sangat dahsyat hukumannya sampai kita mati secara fizikal? Ini kerana Tuhan kita ialah Tuhan yang kudus. Dosa tidak boleh ada di hadapan mata Tuhan. Tuhan kalau dia benar, dia harus menghukum dosa. Jadi salah satu ganjaran dosa ialah kita mendapat kematian secara fizikal. Selagi kita ada jasad, selagi itu kita akan mati secara fizikal. Kematian kedua adalah kematian rohani, yaitu keadaan bila kita hidup secara fizikal, tetapi kita mati secara rohani. Nah, ada orang masih hidup sekarang, tetapi mereka juga boleh dilihat sebagai kematian rohani. Sebagaimana kes Adam dengan Hawa. Apabila mereka jatuh ke dalam dosa, mereka masih lagi hidup secara fizikal, tapi kematian sudah memasuki, kematian diintroduce dalam kehidupan mereka. Lambat laun mereka akan mati juga, dan pada masa sama, walaupun mereka hidup secara fizikal, mereka juga telah mati secara rohani. Pada mulanya mereka berjalan dengan Tuhan, mereka berjalan di taman dengan Tuhan, kalau kamu baca dalam Kejadian bab yang kedua, tapi hubungan itu tidak lagi dinyatakan dalam bab yang ketiga dan juga seterusnya. Mereka telah mati secara rohani. Jadi sangat duniawi. Ini menjadikan kita menjadi sangat duniawi, hidup memberontak. Kita menjadi tidak sensitif dengan Allah dan juga kehendak Allah. Kita dipanggil sebagai the son of anak-anak derhaka, anak-anak yang dimurkai. Dalam kalau kamu rujuk dalam Efesus bab yang kedua, dan kita juga dipanggil sebagai anak yang hilang. Namun begitu, dengan kasih kurnia Allah melalui iman kepada Yesus Kristus, kita boleh diselamatkan. Kita boleh lahir semula. Mungkin kita lahir secara fizikal, oleh kerana kita telah mati secara rohani, kita harus lahir secara rohani semula, yaitu born again ataupun dilahirkan semula. Tapi itu hanya boleh apabila kita mengimani Yesus dan kita boleh diselamatkan melalui kasih kurnia Allah. Dan kematian yang seterusnya adalah kematian yang kekal. Dan inilah kematian rohani yang tidak ada kembali lagi, yaitu kita sudah benar-benar terpisah daripada Tuhan. Bukan Tuhan tidak ada
ada lagi, tapi hubungan itu sudah tidak ada lagi dengan Tuhan. Ianya menjadi kematian rohani yang menjadi kekal. Itu dimaksudkan kehidupan yang hidup itu dinyatakan sebagai mati secara kekal. Begini, jika hidup kekal, eternal life itu lebih baik dari segi quality dan juga durasinya dengan kehidupan sekarang, maka kematian kekal pun sama. Ianya kurang quality. Durasinya tetap sama, tetapi ianya kurang quality. Dan kalau hidup kekal bermaksud kita bersama dengan Tuhan, jadi kematian kekal bermaksud kita terpisah daripada Tuhan. Itu kamu boleh rujuk dalam Wahyu bab yang ke-20. Nah, ini dipanggil kematian yang kedua dalam Wahyu bab yang ke-20. Dan pada selepas ini, tidak ada harapan lagi. Mati secara rohani masih boleh berbalik kepadanya. Mati secara fisikal itu memang tidak boleh lagi sebab kita memang sudah berada di tubuh. Selagi kita memiliki tubuh, selagi itu kita mati secara fisikal. Kecuali Yesus datang kali kedua. Tapi dalam kematian kekal itu tidak boleh ada harapan lagi selepas itu. Jadi, karena kita masih ada jasad, maka kita tetap mati secara fisikal. Tapi apabila dikatakan Yesus telah membebaskan kita daripada kematian, ianya merujuk lebih kepada membebaskan kita daripada kematian rohani dan kematian kekal. Apabila dia menyelamatkan kita daripada kematian rohani, apabila kita mati nanti, kita tidak akan mengalami kematian yang kekal, tapi kita beroleh hidup yang kekal. Dan itu hanya boleh didapati apabila kita beriman kepadanya sementara kita masih di dunia. Itu yang dimaksudkan, Yesus akan menjadi menebus kita daripada kematian. Yang pertama tadi kita sudah melihat, menebus kita daripada dosa, kedua menebus kita daripada kematian, dan yang ketiga yaitu menebus kita ataupun membebaskan kita daripada iblis. Ayat ke-14 berkata, oleh sebab anak-anak itu telah mendapat tubuh manusia, dia sendiri pun mendapatkannya supaya melalui kematian dia dapat memusnahkan iblis yang berkuasa atas kematian. Jadi alat utama iblis ialah kematian. Maksudnya dia boleh memanipulasikan kematian itu. Supaya apa? Supaya kita takut mati. Dan kematian itu menjadi dalam fikiran kita. Dan apabila kita takut mati, ianya juga menghalang kita untuk datang beriman kepada Tuhan. Oleh itu kematian itu akan menjadi digunakan oleh iblis sebagai alat utamanya. Menjadikan kita takut mati. Dan menjadikan kita tidak mahu begini. Sebab itu ada teknologi AI pada masa sekarang, Artificial Intelligence. Supaya kita tidak boleh mati. Supaya brain kita boleh lagi dikekalkan walaupun jasad kita sudah mati. Semua ini dilakukan. Contohnya social media supaya kita kekal wujud walaupun kita sudah mati. Tapi kita ingin kerana kita takut mati, kita ingin ada identity. Kita mahukan popularity dan sebagainya. Dan kita mahu kekal menjadi kita tidak mahu mati lagi kerana kita takut akan kematian. Dan inilah yang digunakan oleh iblis pada masa sekarang. Alat utama iblis ialah kematian. Ini orang yang belum lagi diselamatkan daripada iblis ini, membebaskan kita daripada iblis, seringkali akan merasa takut mati. Dan iblis masih lagi boleh menggunakan alat utama ini, yaitu kematian, untuk menghalang orang datang beriman kepada Yesus Kristus. Masih boleh lagi menggunakan kematian, tapi itu hanya boleh dikuat kuasa kepada orang yang belum menerima Yesus sebagai Tuhan dan juga Juru Selamat. Tetapi sebelum kita tanya Yesus melalui inkarnasinya, kita sudah melihat iblis berkuasa dan dia ada kuasa untuk memanipulasikan kematian itu sejak kejadian bab yang ketiga. Tetapi bila Yesus datang, Yesus telah mati di kayu salib untuk menghapus dosa manusia. Kedua, dan kemudian dia bangkit semula supaya dia telah menang atas kematian. Dan jika dosa dan kematian sudah selesai, maka iblis juga hilang alat utama ataupun kuasa untuk mempengaruhi kita. Jadi walaupun iblis masih bebas dan berpengaruh untuk menggunakan alat utama ini yaitu kematian, tetapi dia ialah musuh yang sudah kalah. Iblis masih lagi boleh menggunakan kematian untuk menakut-nakutkan orang yang belum beriman. Tapi kalau kita sudah beriman, kita sudah melihat Yesus Kristus sebagai penyelamat kita, yaitu perintis penyelamatan kita. Yesus telah menghapuskan dosa umat manusia di kayu salib. Dengan bangkit semula, dia telah menang atas kematian. Dan oleh itu, iblis telah hilang alat utama dia ataupun pengaruh ataupun kuasa dia dalam kehidupan kita yang percaya kepada Yesus Kristus. Kita tidak lagi takut mati, malah kita yakin. Sebagaimana yang dinyatakan oleh Paulus dalam Filipi bab yang kedua, bagiku hidup ialah Kristus dan mati ialah keuntungan. For me to live is Christ,
To die is gain. Kalau saya mati pun, saya mendapatkan keuntungan. Kalau saya hidup, saya mendapatkan Yesus Kristus. Either saya hidup ataupun saya mati, saya kekal bersama dengan Yesus Kristus. Oleh itu, kita tidak takut mati lagi. Karena Yesus telah membebaskan kita daripada iblis. Sebagaimana dinyatakan dalam 1 Yohanes bab yang ketiga, anak Allah datang untuk membinasakan pekerjaan iblis. Kalau kamu belum lagi menerima Yesus sebagai Tuhan dan juga Juru Selamat yang boleh membebaskan kamu daripada dosa, daripada kematian kekal dan juga kematian rohani, dan membebaskan kamu daripada belenggu yang dimiliki oleh iblis ini, datang kepada Yesus Kristus. Kerana Dia boleh membebaskan kita. Kerana Yesus, anak Allah, datang untuk membinasakan pekerjaan iblis. Kalau kita sudah tidak takut mati, kita boleh berkata begini, hidup ialah Kristus, mati ialah keuntungan. Sama ada saya hidup ataupun saya mati, saya kekal iman di dalam Yesus Kristus. Saya tidak ada takut mati lagi. Atas alat-alat utama iblis tentang kematian ini tidak lagi boleh mempengaruhi kita. Kita tidak takut mati. Karena hidup Kristus, mati ialah keuntungan. Mari saya simpulkan begini. Yesus telah membebaskan kita. Dia pembebas ini, yaitu Yesus Kristus, telah melakukan semua ini supaya pertama, supaya kita tidak takut mati. Kedua, supaya kita beroleh belas kasihannya. Ketiga, supaya kita beroleh perbenarannya, supaya kita boleh have mercy from God, supaya kita boleh mendapat the righteousness of God, dan juga supaya kita mendapat kekuatan dan pertolongan ketika kita menghadapi godaan. Kalau saya bacakan dalam ayat yang ke-18, oleh sebab Dia sendiri telah menderita, mengalami godaan, maka Dia dapat menolong orang yang menghadapi godaan. Itu yang penting, supaya dengan Yesus Kristus sebagai pembebas kita tidak takut mati. Kita beroleh belas kasihannya, kita boleh pembenarannya, kita mendapat kekuatan dan pertolongan ketika menghadapi godaan. Dan inilah yang dilakukan oleh Yesus Kristus dalam kehidupan kita. Kalau kamu belum lagi menerima Yesus sebagai Tuhan dan juga Juru Selamat, apa tunggu lagi? Mungkin sekarang hati kamu telah digerakkan melalui pengajian kita ini. Dia boleh membebaskan kita daripada dosa, daripada kematian, takut akan kematian, dan juga daripada iblis. Dan itu hanya boleh dan dimungkinkan. Itu memang sudah terjadi. It's all over. Tapi sama ada kamu menerima apa yang Yesus lakukan ini ataupun tidak. Kamu takut mati? Datang kepada Yesus Kristus. Kamu akan beroleh kehidupan yang kekal. Nah, sehingga kita berjumpa lagi dalam episode yang akan datang. Shalom.